Bayangkan suasana bandaraya yang terang benderang menjadi gelap secara tiba-tiba. Biarpun bukan kerana ketiadaan bekalan elektrik, tetapi itu yang bakal berlaku pada 28 Mac ini, tepat jam 8.30 minit malam. Langkah bertujuan memberi kesedaran kepada orang ramai mengenai pemanasan global yang berlaku melalui pembebasan haba oleh perkakasan elektrik dan elektronik. Dengan hanya mematikan suis kepada peralatan yang tidak digunakan, langkah mudah ini memberi kesan besar kepada dunia, khususnya mengurangkan kesan pemanasan global. Itu pun jika ianya diamalkan secara meluas. Sebab benda ni adalah berkenaan dengan menjimat tenaga untuk kepentingan kita punya children, ya. Untuk future diorang, and how global warming dah teruk. Di Australia kebakaran, dia tak nak berjaya lagi. Di Malaysia, tsunami pun dah kena. Bagi tahun ini, program Earth Hour, anjuran tabung untuk alam sekitar antarabangsa, WWF mensasarkan 1 bilion penduduk dunia akan ikut serta. Manakala di Malaysia, bilangan yang disasarkan 5 juta peserta. Syarikat konglomerat media, Media Prima Berhad juga tidak ketinggalan menyokong usaha ini. Then on the day itself, at 8:30 PM, ATV is going to go black for 1 hour. And mind you, that's our prime time. Ratings and revenue, but we feel that that loss of income is really minute compared to the message that's going to come across. Everybody watching it at the time. Untuk penyertaan dan keterangan lanjut, layari laman web tertera. Responsibility over the world, not WWF.